Eh, dia mulu. Lembu tu tak? Enggak. Tazza jumpa beruk jumpa lembu. Kalah Tazza. Ni Spiderman ni. Perempuan ni split up besar lah perempuan ni. Kawan-kawan dia tengok ya. Yang week tu ada jauh. Ke atas diri. Tak naik lagi. Lagi tu malat lain. Ni doktor haiwan dah. Ni nak check ada kutu dah.